Apakah hukum mandi di Sunway Lagoon? Ada juga, eh? Apa hukum mandi di Sunway Lagoon? Ha. Jawabnya, mandi di mana-mana pun harus. Al-aslu fil kulli asya' al-ibahah hatta ja'a dalilu ala khilafihi. Kaedah hukum kita, asalnya semua diharuskan, melainkan jika sudah ada dalil yang menunjukkan tidak harus. Makna konsep Islam ini, dia harus dulu, kemudian baru jadi haram. Ada sebab. Bukan haram dulu. Jadi melancong harus, main bola harus, main snooker harus, main badminton harus, pergi mancing harus, main dam harus, berniaga harus, buka kedai harus, semua harus dulu. Menyanyi harus. Bila haram? Jika langgar peraturan. Bila bola itu asal harus jadi haram? Tak tutup aurat main bola. Haram. Jadi haram kerana tak tutup aurat ke kerana main bola? Tak tutup aurat. Bila badminton jadi haram? Kerana tidak semayang. Booking dewan pukul 7 sampai pukul 10. Hangus maghrib. Hang. Jadi haram kerana main badminton atau tinggal solat? Tinggal solat. Baru faham. Dah. Jadi, mandi pun harus. Mandi laut harus. Mandi sungai harus. Mandi longkang harus. Mandi apa lagi? Mandi waterfall air terjun harus. Mandi air embung harus. Mandi laut harus. Mandi pantai harus. Mandi pasir pun harus. Bila haram? Dipanggil aridiyun. Sebab-sebab yang mendatang. Kenapa mandi di Sunway Lagoon jadi haram? Kerana dedah aurat. Pakai spender. Faham lagi? Orang nampak aurat kita. Terak. Apa mana aurat? Anggota badan yang wajib tutup. Bila pergi mandi, buka ke tutup? Buka. Yang wajib jadi tak buat. Haram. Faham lagi? Oh, baru faham. Jadi kalau kita mandi Sunway Lagoon, mandi telanjang. Tapi kita seorang yang ada di Selangor ni. Orang lain semua meninggal. Harus. Bang, dia masalah aurat kena faham. Nah, orang perempuan pakai bikini. Two piece, orang putih panggil. Nah, kita okey lagi. Pakai seluar pendek, bini kita. Kalau Cina, kalau orang kapek, two piece. Sini, tempurung dua biji. Sini, curry puffs keping.